Apa yang kita boleh buat kalau ada lebihan nasi sejuk dan juga kari? Kalau nak tahu apa yang saya nak buat ni, jom tengok video ni sampai habis. Okay, bahan-bahan yang kita perlukan mula-mula adalah nasi sejuk, sedikit tepung beras, garam, gula putih biasa, 2 biji telur boleh guna saiz A ataupun B dan juga sedikit air. Okey, 7 bahan-bahan dia. Jom tengok video ni sampai habis. Okay, cara nak buat dia senang sangat. Kita ambil je semua bahan-bahan tadi dan kita masukkan kat dalam pengisar ataupun blender. Tuang je semua. Untuk nasi ni, gunakan nasi yang sejuk. Macam ada lebih nasi sejuk malam tadi kan. So, kita boleh guna untuk buat breakfast ni. Kita masukkan tepung beras. Tepung beras sikit, bukan tepung gandum. Letakkan sedikit gula, kurang dalam satu sudu besar. Sedikit garam. Telur 2 biji. So, boleh letak air sikit. Lepas tu kita kisar je semua bahan-bahan ni sampai dia sebati. Okey, dah siap blend sebati macam ni, kita boleh masak lempeng ni. Okey, sekarang kita nak masak lempeng tadi. Mula-mula kita letakkan sedikit minyak. Kalau nak letak butter ataupun margarine pun boleh juga. Dan kita tuanglah adunan lempeng tadi. Adunan ni memang pekat macam ni, tapi jangan risau. Hasil dia memang sangat-sangat lembut sebab kita ada letak telur kat dalam adunan ni tadi. Tapi kalau rasa macam pekat sangat, nak tambah air sikit pun boleh juga. So, kita tunggu sampai dia masak. Sementara tunggu lempeng ni masak, nak tahu tak macam mana cara saya buat kari ni dalam masa 10 minit je? Saya gunakan paste kari buat orang lapar. Paste kari ni memang keluaran kami sendiri. So, kalau nak tahu kesedapan dia, boleh cuba beli paste kari ni. Dah garing bawah ni, kita boleh terbalikkan. Okay. Okay, dah masak dah. Kita boleh angkat. Okay, dah siap dah lempeng yang saya buat tadi. Jom kita makan. Masya Allah, lembutnya dia. Sedapnya dalam dia lembut. Dan luar tu macam ada garing-garing. Macam tak cukup sekeping ni saya rasa. Okey, kalau nak tahu kari ni, saya gunakan paste kari buat orang lapar. Tapi kalau tak suka makan dengan kari, boleh juga makan dengan sambal serbaguna ni. Nak cicah terus pun boleh. Ataupun nak buat sambal tumis, kunyit kembilis pun boleh juga. Ha, macam resipi yang saya pernah buat sebelum ni. Dua-dua produk ni boleh dapatkan dekat Shopee ataupun Lazada buat orang lapar. Okey, saya nak sambung makan. So, korang jangan lupa cuba resepi lempeng nasi yang sangat lembut ni, okey? Okey, itu je daripada saya, Nazatul Fairuz. Bye, Assalamualaikum. Peace.